Arab Saudi mengesahkan dana 2.6 bilion ringgit dalam akaun peribadi Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang disumbang negara itu tulen tanpa mengharapkan sebarang balasan. Perkara itu disahkan Menteri Luarnya Adil Al-Jubeir. Mengetahui dana berkenaan dalam pengetahuan beliau, Adil juga yakin Peguam Negara Malaysia Tan Sri Apandi Ali sudah meneliti perkara itu dengan terperinci. We are aware of the donation, and it is a genuine donation with nothing expected in return. We are also fully aware that the Attorney General of Malaysia has thoroughly investigated the matter and found no wrongdoing. So as far as we are concerned, this matter is closed. Adil menyatakannya kepada wartawan Malaysia di Istanbul selepas mengadakan pertemuan dengan Datuk Seri Najib Tun Razak di luar sidang kemuncak OIC ke-13. Isu tersebut sebelum ini dikaitkan dengan Syarikat Pelaburan Strategik Negara Wan Malaysia Development Berhad 1MDB.